الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sidang Jumat yang dihormati sekalian, marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengerjakan apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Qala Hasan al-Basri rahimahullah, alaikum bitaqwallah al-muttaquna attaqaw ma harramallahu alaihim wa addu ma faradallahu alaihim. Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, dia tafsir kelima alaikum bittaqwa, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Hasan Basri katanya, al-muttaqun, orang yang bertakwa, ittaqaw ma harramallahu alaihim, mereka takut tinggal apa yang dilarang oleh Allah ke atas mereka. Wa addu ma faradallahu alaihim, dan mereka tunai kerja apa yang difardukan oleh Allah ke atas mereka. Tasna Imam Hasan al-Basri nekanti kwam ittaqullah. Hasan Basri kelawak ผู้ที่ตักวาต่อ Allah Subhanahu wa taala คือผู้ที่ยำเกรงกลัวในสิ่งที่ Allah Subhanahu wa taala ทรงห้ามแก่พวกเขาและพวกเขาปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่ Allah Subhanahu wa taala ได้บัญชาการแก่พวกเขา Hadirin Jumat dihormati sekalian, sekarang kita berada di bulan yang cukup gelitanya, bulan yang cukup gelap gelitanya, cukup sedih, kerana kebanyakan ittifaq ulama, ittifaq pahala ahli sejarah, ittifaq para sahabat kata bulan Rabiul Awal, hari Isnin Rabiul Awal merupakan hari kewafatan Rasulullah, merupakan hari kematian Rasulullah. Ittifaq ulama นักวิชาการและนักปราชญ์ทั้งมวลบรรดาซอฮาบะห์และหลังบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาเห็นฟ้องกันว่าเดือนนี้เดือนรอบีอุลอวัล ในวันจันทร์รอบีอุลอวัลตอนเช้ายามเช้าคือวันจากไปของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเราจะรื่นรมได้อย่างไรล่ะ bagaimana kita akan bahagia, bagaimana kita akan bahagia dengan kewafatan mereka yang mendatangkan rahmat ke dunia ini. Takkan Allah Subhanahu wa taala hantarkan Nabi kita Muhammad merupakan rahmat lil alamin. Wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin. Allah illa rahmatan lil alamin. Allah hantarkan Nabi Muhammad sebagai kesiang belas, sebagai rahmat kepada alam ini. Sekarang bulan Rabiul Awal, Rasulullah sudah pemergi
Rasulullah sudah pun tinggal. Di mana rahmat lagi ke atas kita? Wahyu terputus. พี่น้องทั้งหลายเดือนนี้บรรดาซอฮาบะห์ในยุคนั้นเมื่อเขารับรู้ว่าบรรดาบีมุฮัมมัดที่เขารักใคร่ที่สุดในชีวิตไม่มีบุคคลไหนในโลกในปัตตภีที่บรรดาซอฮาบะห์รักที่สุดและแล้วเช้าตรู่ในรอบีอุลอาววัลเขาได้จากไปแล้วศาสดามุฮัมมัดได้จากเราไปแล้วเราะห์มัตความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หยุดชะงักวะฮยูอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ถูกสิ้นสุดกันแล้วด้วยการจากไปนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีแต่ร่องรอยของนบีมุฮัมมัดเขาเรียกว่าสุนนะห์นบีฉะนั้นรักแท้กับนบีมุฮัมมัดเราอยู่ในระดับไหนhadirin Jumat hormati sekalian takkan Allah Subhanahu wa taala berfirman qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah Allah Subhanahu wa taala katanya berfirman kalaulah kamu cintakan Rasulullah kalaulah kamu cintakan Allah fattabi'uni maka hendaklah kamu ikut Nabi Muhammad nescaya diampunkan dosa-dosa kamu. Hadirin Jumat hormati sekalian, 23 tahun Nabi Muhammad diutus menjadi Rasul. 23 ปีท่านศาสดามุฮัมมัดได้ถูกแต่งตั้งเป็นรอซูล semenjak umur 40 hingga ke wafatnya. Apakah yang kita dapat petik daripada Nabi Muhammad? เราทุกคนยอมรับและรู้ตัวเองว่ารักใคร่นบีมุฮัมมัดส่วนไหนบ้างที่บ่งชี้ว่าเรารักนบีจริงๆขอนับสักครั้งหนึ่งนบีไม่เคยละหมาดที่บ้านนบีไม่เคยละหมาดที่บ้านพี่น้องsebagai alasan bagi mereka katanya kata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ชีวิตนบี hidup Nabi tak pernah sembahyang di rumah melainkan di waktu sakit ตรงไหนเล่าที่บ่งชี้ว่าเรารักนบีนบีอ่านกุรอานทุกวี่ทุกวันนบีbaca Quran tiap hari tidak ada waktu Nabi sunyi Nabi waktu sempi Nabi waktu sulit Nabi malaikat Nabi berada dengan Quran บรรดาซอฮาบะห์นบีไม่มีผู้ไหนที่เป็นซอฮาบะห์นบียกเว้นเขาอ่านกุรอานนานที่สุด3 วันหมดเล่มซอฮาบะห์นบีyang paling degil sekali yang paling susah sekali yang paling payah sekali dengan Quran 3 hari 1 kali khatam ตรงไหนล่ะเรารักนบีเรายกย่องนบีเราสรรเสริญนบีเราเป็นผู้รักนบียิ่ง di manakah tanda cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi sembahyang di masjid kita sembahyang di rumah Nabi baca Quran kita berada di kedai kopi Nabi berjamaah kita berada di kedai kopi di mana tanda cinta kita Nabi sallallahu alaihi wasallam Adakah cukup cinta Nabi dengan tertulis katanya Muhammad dengan warna-warni mandi salawar แค่นี้หรืออย่างไรที่บอกว่ารักนบีด้วยบันทึกในลักษณ์อักษรเขียนชื่อนบีมุฮัมมัดอย่างสง่างามหลากสีหลากหลายและก็ประดับประดาที่บ้านนั่นคือนบีมุฮัมมัดบุคคลที่เรารักแต่พฤติกรรมของพวกเราการกระทำของพวกเราkelakuan kita tidak seperti Nabi เราอยู่ระดับไหนกับนบี Hadirin Jumat hormati sekalian Tidak mencukupi qadar kasih Nabi kalau qadar kita hanya berwarni nama Nabi. Tampal nama Nabi di rumah sahaja. Tulis nama Nabi di dinding-dinding. Tulis nama Nabi di kereta-kereta. Tetapi pertikam kita, ucapan kata kita, senyum manis kita, bersua manis dengan seandai kita
Lebih-lebih lagi dengan Quran kita masih jauh dengan perkara itu. Bagaimanakah kita akan timbul perasaan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hadirin jemaah hormat sekalian, saya kata bulan ini sebagai bulan kewafatan Nabi. Ittifaqเป็นการสอดคล้องบรรดานักปราชญ์และบรรดานักประวัติศาสตร์อิสลามเดือนรอบีอุลอวัลเช้าตรู่วันจันทร์ในเดือนนี้เป็นเดือนจากของท่านศาสดาไม่มีใครคนไหนที่เป็นนักปราชญ์หรือว่านักประวัติศาสตร์อิสลามไม่รู้เรื่องนี้แต่เรื่องเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดในเดือนนี้มันเป็นการสอดคล้องที่มันเป็นสังคลองที่สุดไม่มีสิ่งที่ยัตติยืนหยัดบ่งบอกว่านาบีเกิดในรอบีอุลอวัลเลย Tak ada sejarah yang berittifaq secara ramai-ramai katanya Nabi beranak Rabiul Awal. มันก็มีบ้างแต่ไม่สอดคล้องหรือว่าไม่ยังเป็นสันคล้องอยู่ Khilaf para ulama bila Nabi beranak, bilakah Nabi melahir ke dunia. Ada katanya bulan Ramadan, ada katanya bulan Rajab. Masyhur daripada tarikh Ibn Abbas katanya berlakunya dalam bulan Rabiul Awal. มันเป็นประวัติศาสตร์ที่โด่งดัง Kenapakah hari permulaan Nabi kedatangan ke dunia tidak dimasyhur? Kenapakah Nabi mati dimasyhur? Terkenal Nabi mati hari Senin Rabiul Awal. Kenapakah hari Nabi datang ke dunia tidak masyhur? Hadirin jemaah hormat sekalian, ในยามที่นบีเกิดมานั้นนบียังเป็นคนแบบสามัญชน Nabi merupakan manusia biasa. Nabi bukannya Muhammad tak terangkat menjadi Nabi dan Rasul. เขาไม่ใช่บุคคลที่โด่งดังในยามที่เขาเป็นเด็ก และไม่มีใครคนไหนในยุคนั้นรู้ว่านบีมุฮัมมัดคือนบี ฉะนั้นกำหนดการหรือว่าจารึกทั้งหลายว่าสจาระเกิดมาเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้มีแต่คำพูดต่อมาว่าอาจจะเกิดขึ้นในวันนั้นวันนี้ แต่ในยามที่นบีเสียชีวิตในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์ตั้งตัวเป็นกองตั้งตัวเป็นเมืองเป็นบุรุษหนึ่งของแผ่นดินไม่ใช่แผ่นดินของโลก Di waktu Nabi mati merupakan Nabi mati di tengah-tengah sahabat, di tengah-tengah negara Islam yang kemuncur kejayaan. Tidak ada dalam masa itu tak kenal Nabi Muhammad. Tiba-tiba orang terkenal mati, lalu manusia hari itu pakai risau. Anas bin Malik, tidak ada hari kegelitaan dan dukaan duka yang paling dahsyat sekali, yaitu hari peninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tak risau dengan kedatangan Nabi, tapi kita risau dengan diri kita. Apakah yang kita ikut Nabi? Sudut manakah yang kita selalu ikut Nabi? Di sudut manakah yang selalu kita senantiasa berada dengan Nabi? Sunnah Nabi, di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnah yang tetap, Nabi berselawat, diperintah, disuruh kepada para umat dia berselawat ke atas Nabi dengan tidak ada waktu. Sallu kama raaitum. Nabi suruh berselawat di mana sahaja kita berada. Bahkan ada hadis yang mengatakan Nabi suruh kita berselawat tiap pagi dan tiap petang. Pada tiap pagi 10 kali, pada tiap petang 10 kali. Itulah hakikat mereka yang ingat dan cinta kepada Nabi. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya salatan wahidah, sallallahu alaihi asyara." Siapa dia berselawat ke atas Nabi satu kali, Allah gandakan ke atas kita pahala dan juga rahmat berpuluh-puluh kali, dengan tidak ada tempatan dan masa yang terhad. Itulah hakikat mereka yang kenal Nabi.
masih kena Nabi ingin berselawat, masih kena Nabi ingin berdekatan dengan Nabi. Ali radhiyallahu anhu ingat kepada Nabi, cintanya kepada Nabi, sehingga mereka berjalan dengan mereka lentakkan kaki sama dengan kaki Nabi. Pinang Ali radhiyallahu anhu, kauรัก Nabi การก้าวเดินของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮ์พยายามอย่างสุดวิถีเพื่อจะก้าวตามก้าวนบีนั่นคืออาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุบ่งชี้ว่าเขารักนบีสุดซึ้งเขาไม่พลาดพลั้งสุนนะนบีแม้แต่ชีวิตก้าวเดียวก็ตามแต่ hadirin jemaah hormati sekalian, sunnah Nabi yang saya baca tadi ขอเพียงสักนิดหนึ่งวิงวอนสักนิดหนึ่งขอเถอะนบีไม่เคยละหมาดที่บ้านนบีtak pernah salat di rumah. Bagaimana nak katanya walaupun ada ulama kata sembahyang jemaah di Masjid Al-Sunnah, นี่คำตอบที่ว่ารักนบีแค่เราเพิกเฉยกับการกระทำนบีเพราะคิดว่านั่นคือสุนนะเราก็ยังพอใจที่จะละหมาดที่บ้านชีวิตนบีแม้กระทั่งในสงครามนบียังก็ไม่ทิ้งละหมาดญะมาอะห์เลยซูเราะห์อัลมาอิดะห์มียติชัดเจนว่านบีtak pernah tinggal solat jemaah bahkan ada วิธีการละหมาดในสงครามแบบวิธีละหมาดญะมาอะห์นบีtak pernah tinggal sembahyang jemaahในyangสันตินบีtak pernah tinggal sembahyang jemaah di masjid ถามตนเองในทุกวันนี้ kenapa masjid kita masih tidak ada orang berjamaah sedangkan laungan azan suara azan dipanggil sana sini suara azan dilaung sana sini tetapi kenapakah kita masih degil tak datang solat ke masjid sedangkan kita i'tiraf kalau telah yang telah warawrak nabi nakna. พี่น้อง hadirin jemaah hormati sekalian, Allah Subhanahu wa taala klau dan ki ustaz baca tadi, saya baca tadi, cukup untuk menjadi pedoman kepada kita. Warau rak nabi nai radap nai. Amal dan hafalah ayat ini. Kalaulah kita tak betul dengan ayat ini, memanglah kita sebagai ikut nabi ataupun rak nabi kecom plom. Qul in kuntum tuhibbunallah, katakanlah wahai Muhammad kepada umat-umatmu, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu benar-benar cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutlah nabi. Ikutlah nabi. Bagaimana salah nabi, bagaimana pertuturan nabi, bagaimana makan nabi, bagaimana hidup nabi. Walillahil hamd. Hadirin jemaah hormati sekalian, terima kasih, berasa syukur kepada Allah oleh kerana kita berasa bangga hidup dan juga berada dalam agama Islam yang cukup murni lengkapnya agama dan syariatnya. เรารู้สึกภาคภูมิใจเกิดมาที่เราเป็นมุสลิมเรามีชะรีอะห์กฎเกณฑ์กติกาที่นบีนำมาแบบสมบูรณ์ซึ่งหน้าที่ของพวกเราไม่ต้องไปเหินเขินค้นหาที่ไหน tak pasti kita kaji, tak pasti kita cari, bahkan nanti kita nak buat gano cari jalan nak buat gano tubuh kita betul dengan Nabi. นั่นคือภารกิจของเรา itulah hati kita, itulah แนวทาง kita หาวิธีการอย่างไรให้เราทำนั่นคือรูปแบบนบีจริงๆเราไม่แยแสว่าใครจะพูดอย่างไรแบบไหนแต่ให้เรานั่นคือเราทำนั่นคือตามแบบฉบับ oleh kerana banyak di hari ini berbagai-bagai fitnah, berbagai kolahu fitnah ยังไม่กระจ่างอะไรว่าคืออะไรเราทุกคนมันเป็นสิ่งที่โกลาหลจริงๆในบ้านเราทุกวันนี้มากมายเรายัตติกับบุคคลเราไปเชื่อชูบุคคล kita dipuji puja kepada manusia yang tidak berasal di mana datang แค่เพียงบอกว่าเขานั้นเป็นลูกหลานนบีเราก็ชื่นชมแล้วพี่น้อง
ญาตินบีทั้งหมดมีกี่คนที่เข้าสวรรค์น้าอาของนบีกี่คนเข้าสวรรค์และกี่คนเข้านรกนบีไม่ได้บ่งบอกว่ารักนบีนั้นแปลว่าต้องตามญาตินบีแต่ยัตติของเรานบีบอกให้ตามนบีbukan mengikut waris Nabi. Kita bimbang kalaulah kita tertipu dengan perkara ini. Marilah berfikir baik-baik. 23 tahun itu sunnah Nabi. 23 tahun Nabi datang ke dunia untuk menjadi tauladan kepada kita, supaya kita ikut Nabi menuju ke syurga Allah ataupun menuju ke ridwanullah subhanahu wa ta'ala. Kita khija kita nak buat gana wi Tuhan kasih. Tuhan tak akan kasih kau tak betul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sรุปง่ายๆตราบใดเรานึกว่าถูกแต่ไม่เหมือนนบีอัลลอฮ์ไม่รับยามไหนก็ตามแต่มันดูเท่แล้วแต่มันขัดแย้งกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ไม่รับสิ่งเหล่านั้นฟะไลซะมินอัมรินาฟะฮุวะรัดทุกการงานที่ไม่ใช่ของแนวทางนบีมุฮัมมัดอัลลอฮ์จะไม่รับนี่คือกฎเกณฑ์ศาสนาอะไรก็ตามที่ตามพูดเรื่องสุนนะห์นบีวาญิบเราต้องถามว่ามันมีข้อแท้จริงอย่างไรสุดท้ายนี้คำว่าลาลัลอิสนาดูละกาลมันกาลหะดีษนี้ ataupun perkataan ini มันเกิดขึ้นในยุคที่มุฟัดดอละห์เกิดขึ้นในยุคที่สีวิไลยุคที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى น้อมรับยุค300 ปีซึ่งเป็นศตวรรษที่ดีที่สุดแต่ยังมีคำพูดแบบนี้ลาลัลอิสนาดุละกาลมันชา kalaulah bukan saya ringan bukan orang kata bersana kepada itu ini nescaya akan ada orang kata begitu begini kepada agama kita พี่น้องจำไว้นี่คือกฎเกณฑ์มีบรรดาตาบีนบางท่าน bila adanya orang meriwayat hadis kepadanya ini sunnah Nabi ini perbuatan Nabi ini kataan Nabi lalu dia kata laulal isnad kalaulah tak ada sanak saya ringan ชัดเจนมันไม่จบมันจะมีข้ออ้างนานาชนิดเรื่องศาสนาแต่ถ้าหากว่าเราถามหลักฐานเกี่ยวกับศาสนาว่ามันมาที่ไหนอย่างไรแบบไหนถึงนบีเป็นคนแบบไหนสืบทอดถึงนบีอย่างไรมันไม่ใช่การบังอาจเพื่อที่จะลดศักดิ์ศรีคนกล่าวคนว่าหรอกแต่สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นในยุคที่ดีที่สุดนั่นคือยุคอับดุลลาห์อิบนุมุบารักยุคตาบีอีนยุคที่นบีกล่าวว่าเป็นยุคที่ดี tapi masih ada kalaulah tak ada sana nescaya mereka itu akan kata begitu begini แล้วแต่จะอ้างเรื่องศาสนาแต่ถ้ามีข้อแม้มีข้ออ้างนั้นมันมีสาระสายรายงานถึงนบีจริงๆมันจะทำให้คนอื่นที่บอกว่านั่นคือมาจากนบีอาจจะคาบแคบจริง selagi mana tidak ada dalil kita akan berjumpa orang yang bertuduh dan dakwa dengan agama berbagai-bagai ฉะนั้นมาเป็นหน้าที่ของเราแล้วเพื่อรักษาสมรรถภาพของพวกเราให้คงที่กับศาสนาถามที่มาที่ไปเถอะทำแบบนี้ buat macam ni di mana kita ambil mana Nabi mana kitab mana Quran ayat mana มาเป็นหน้าที่ของเราหากไม่ใช่ kalau tidak kita kata benda yang bukan Nabi kata falyatabawwa maq'adahu minan nar Nabi kata mereka itu akan dicadang neraka hadirin yang hormat sekalian สุดท้าย apa saja yang bersandaran kepada Nabi berhajat kepada hujjah พี่น้องทั้งหลายอะไรก็ตามแต่ที่อ้างถึงนบีมุฮัมมัดจำเป็นยิ่งต้องมีหลักฐานเพราะอุลามะสร้างกติกานั้นแบบนั้น
แม้ก็จะเป็นกุฟิยะห์นบีหมวกนบีเสื้อนบีผมนบีกระเข็มขัดนบีหรือดาบนบีรองเท้านบีอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับนบีต้องมีหลักฐานนั่นคือข้อชี้ขาดของศาสนาkalau tidak kita akan didakwa yang tidak beralasan mereka akan menjerumuskan kita ke dalam neraka dengan sebab kita tidak menghormati apa yang kita ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam อะไรก็ตามที่อ้างถึงนบียกหลักฐานมาเลย bukan nak kata kita alim tapi inilah cara hidup yang beragama เราไม่ได้บ่งชี้ไม่ได้บ่งบอกเพื่อให้สรรเสริญว่าเรานั้นถูกเรานั้นดียิ่งแต่นี่คือกติกาของศาสนาเพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กล่าวนบีเคยกล่าวว่าอัลลอฮ์นบีละทิ้งพวกเราและใครก็ตามแต่ที่ปฏิบัติตามสองสิ่งนี้จะไม่มีวันหลงเด็ดขาดกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะติรอซูลิyaitu kitab Allah Quran และสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องทั้งหลายmarilah kita hidupkan sunnah Nabi sekuat mungkin semoga kita berada di dunia bahagia dan juga akhirat bahagia barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim alhamdulillah واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون